Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ahmad Najmi Nazrin melaporkan berita semasa untuk MyDoF News Mei 2019. Laut bukan tong sampah. Jabatan Perikanan Malaysia telah menyampaikan maklumat dan usaha kerajaan dengan membawa mesej kesedaran laut bukan tong sampah dalam forum Voice on the Ocean Rescue sempena Malaysia International Dive Expo 2019 pada 5 Mei yang lalu. Pengarah Kanan Bahagian Taman Laut dan Pengurusan Sumber Jabatan Perikanan Malaysia, Encik Abdul Rahim Goryaman berharap agar komuniti penyelam dapat mematuhi segala peraturan dan perundangan Taman Laut Malaysia sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Akta Perikanan 1985. Beliau turut menjelaskan bahawa kerjasama daripada pelbagai pihak terutamanya badan bukan kerajaan dan komuniti di Taman Laut amatlah penting dalam memastikan pengurusan yang lebih efisien dan mampat. Abdul Rahim turut berkata jika tidak menguruskan secara baik, ia boleh memberikan impak yang besar kepada sektor perikanan serta pelancongan dan taraf hidup komuniti setempat yang banyak bergantung pada sektor itu. Jabatan Perikanan Malaysia pada kali ini telah berjaya meningkatkan sokongan dan kerjasama baik dari agensi kerajaan, orang perseorangan dan pihak swasta dalam usaha konservasi di Taman Laut Malaysia. Sebelum saya akhiri laporan pada hari ini, pihak DOF ingin mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak kepada semua penonton kami. Saya Ahmad Najmi Nasruddin, MyDoF News. Assalamualaikum dan salam hormat.